Majlis Profesor Negara MPN mencadangkan Putrajaya supaya membubarkan parlimen dan menyerah kembali mandat kepada rakyat sekiranya isu peralihan kuasa gagal dimuktamadkan. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif MPN Profesor Datuk Dr. Raduan Cik Ros menegaskan isu peralihan kuasa antara Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah perkara utama perlu diselesaikan segera berbanding mengubah sistem pilihan raya sedia ada. Beliau menjelaskan MPN berpendapat isu perubahan sistem pilihan raya daripada sistem pemenang undi terbanyak FPTP kepada sistem perwakilan berkadar PR untuk kerusi parlimen masih terlalu jauh untuk dilaksanakan berbanding peralihan kuasa. Ya, selesaikan yang itu dulu, peralihan kuasa. Kalau kita, senang saja MPN memandang, kalau susah sangat, bubar saja parlimen. MPN mengesah itu. Serahkan semula kepada rakyat. Apa salahnya? Ya, kita merasai keperitan. Masyarakat merasai ya, kesusahan, ya, ketidaktentuan yang sangat ketara. Janganlah biarkan lama-lama. Kita tak nampak lagi hal tuju besar negara dalam aspek ekonomi. Beliau berkata demikian selepas sidang meja bulat MPN yang bertajuk Sistem Pilihan Raya di Malaysia perlukah diubah. Isu peralihan kuasa menjadi polemik selepas lebih setahun Pakatan Harapan PH menguasai Putrajaya.